Hai, assalamualaikum. Hari ini kita nak masak asam pedas Melaka. Nah, hari ini kita nak masak asam pedas ikan. Korang boleh guna ikan apa saja yang korang suka. Kat sini ada satu sudu makan serbuk kari, serbuk kunyit dan juga lada hitam. Nanti kita akan blendkan dengan cili kering yang dah di blend ni. Kita blend sekali semua nanti sekali. Sos tiram ni saya guna satu sudu makan je. Yang ni adalah air asam jawa. Yang ni ada bendi. Ha, kalau korang tu ada terung tu boleh letak terung sekali. Kat sini ada halba, ada jintan putih, ada serai, ada daun limau purut, bawang putih, bawang merah besar dan juga halia. Nah, ini hasilnya yang dah di blend semua sekali tadi. Korang tumis jintan putih tadi dengan halba, lepas tu korang boleh masukkan bahan-bahan kisar tadi. Lepas tu korang tumis sampai bahan-bahan kisar tadi tu menjadi garing dan juga bau dia wangi. Bila bahan-bahan kisar tadi dah garing, korang boleh masukkan serai dan juga lauk limau purut. Lepas tu korang boleh masukkan air asam jawa, lepas tu kacau-kacau sampai bahan-bahan dia sebati. Nah, dah masukkan air, masukkan air asam jawa tadi, dah menggelegak macam ni, masukkan ikan. Lepas tu korang tunggu sampai ikan tu masak, letak garam, letak gula. Korang rasa ikut selera masing-masing tau. Ha, yang last tu adalah telur ikan. Bila ikan tu dah betul-betul masak tu, korang bolehlah letakkan sayur yang korang suka. Terbiasa orang akan letak bende ataupun terung, tomato macam tu. Kalau korang tak suka, tak payah letak. Ikut selera masing-masing. Inilah dia asam pedas kita. Saya pun tak tahu asam pedas Melaka yang original pun macam mana. Ini style saya. Nah, dah jadi pun asam pedas kita. Kalau korang suka video tadi, korang jangan lupa like, share dan juga subscribe. Thank you.